Malaysia mencatatkan kes harian tertinggi hari ini dengan 2,335 kes dilaporkan menjadikan kes keseluruhan di Malaysia mencecah 103,900 kes. Daripada jumlah itu, Kuala Lumpur mendahului kes baru sebanyak 728, diikuti Selangor 710 dan Johor 412 kes. Menurut Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah, 93% daripada kes dilaporkan di Kuala Lumpur adalah daripada kluster dan saringan kontak rapat yang aktif dijalankan di lapangan. Turut mencatatkan pertambahan sebanyak 11 lagi kluster baru dikenal pasti. Ia membabitkan dua kluster masing-masing dikesan di negeri Johor, Selangor, Kelantan, Pulau Pinang dan Pahang serta satu lagi dikesan di Kuala Lumpur. Dua kematian dilaporkan hari ini di Sabah dan Melaka. Manakala 108 kes positif dirawat di unit rawatan rapi serta 50 kes memerlukan bantuan pernafasan.